Anda bersama saya, Kanif. Saya Greg. Memang hanya memainkan muzik hit yang terbaik sekarang. Yes. Kami berada di puncak. Puncak Gunung Kinabalu. Ya. Di mana kami akan memecah rekod. Memecah rekod dunia Malaysia Book of Record. Ya. Akan bersiaran secara langsung selama 14 jam tanpa henti. Ya. Tanpa makan, tanpa minum, tanpa tidur. Ribut. Tak apa ni. Tak kenal. Ya Allah. Ya, Kak Lin tahu 15 tahun Kak Lin menghilang. Kak Lin betapa dekat sini. Sekarang ni Kak Lin buat comeback. Ah, boleh tak bagi kita orang lalu? Kita dah lambat dah ni. Sebelum korang lalu, Kak Lin, kita orang Melayu kan? Mesti ada pantun. Ah, pantun saya suka. Ah, dengar ya. Jalan-jalan tepi pantai. Selibat yang! Sorong papan, tarik papan. Papan tak potong lagi. Tapi sikit. Tapi sikit je pasal ni. Dahlah kita dah lambat lah. Kenapa pergi? Okey okey. Kita gerak je, kita selfie dulu. Selfie. Apa tu selfie? Maklumlah saya tak tahu apa perkembangan di dunia luar. Ya, tengok. Tengoklah. Dah lah Kak Lin. Eh, kita dah lambat ni, jom. Nak tinggalkan Kak Lin? Jangan lupa putarkan lagu Kak Lin ya. Okey Kak Lin. Kak Lin akan buat comeback. Okey. Siapa faham?